بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أثوار وعلى آله وصحبه يا نور. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita akan sambung pengajian kitab Riyadhus Shalihin bab yang ke-72, bab yang memperjelaskan tentang haram haram dengan bersifat sombong dan juga bersifat bangga diri. Sampailah kita kepada hadis yang keempat dan ia merupakan hadis yang ke-613 dari kitab ini dan dalam bab ini. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an dari Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ihtajjatil jannatu wan nar faqalatin nar fiyal jabbaruna wal mutakabbirun wa qalatil jannah فيها ضعفاء الناس ومساكينهم فقضى الله بينهما إنك الجنة ورحمتي ارحموا بك من أشاء وإنك النار عذابي أعذب بك من أشاء ولكليكما علي ملؤها. Rawahu Muslim. Diperjelaskan syurga dan neraka berbantahan-bantahan, iaitu saling membantah antara satu dengan yang lain. Saling berkata antara satu dengan yang lain. Neraka berkata, di tempat aku, di dalam neraka, di tempat neraka, di dalam tempat neraka, ada apa para jemaah sekalian? Ada orang-orang yang gagah. Jabbarun, orang-orang yang gagah, wal mutakabbirun, dan juga orang-orang yang sombong. Orang yang gagah adalah orang yang menekankan kemauannya pada orang lain. Maksudnya apa? Suka memaksa orang dengan apa yang dia mahukan. Apa yang dia mahukan. Itu maksud jabbarun. Ataupun memaksa orang untuk mengikuti kehendaknya. Kalau orang itu tidak mengikutinya, maka dia akan memarahi orang tersebut dan dia akan menyesatkan orang tersebut. Maksudnya, dia bangga diri para jemaah sekalian. Dia bangga diri dengan dia menunjukkan, tengok aku buat macam mana. Ini bagus ni aku buat. Engkau mampu nak buat macam itu? Engkau mana tahu apa? Begitulah maksudnya. Itu maksud jabbarun para jemaah yang dirahmati Allah. Dan wal mutakabbirun, dan juga orang-orang yang sombong. Neraka memperjelaskan demikian. Di dalam neraka terdapat banyak orang-orang seperti ini. Wa qalatil jannah, dan telah berkata syurga pula.
fiya du'afa'un nas wa masakinuhum. Yang mana di dalam syurga pula adalah orang-orang yang lemah dan orang-orang kaum yang miskin. Maksudnya lemah tu apa? Maksudnya miskin tu apa? Sebalik daripada jabbarun dan sebalik daripada mutakabbirun. Jadi apa? Dekat syurga ni tak ada orang yang nak bangga-banggakan diri, tak ada. Ya, syurga tak ada orang yang nak apa? Yang nak yang orang bersikap sombong, tak ada para jemaah sekalian. Dalam syurga semua orang baik-baik. Ya, semua orang yang baik-baik, orang-orang yang muti' ilallah, orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Faqadallahu bainahuma innakil jannatu rahmati irhamu biki man asya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan keputusan antara dua ini. Ya, kalau dekat dalam terjemahan kita ini dijelaskan dua makhluk ini. Kenapa disebut makhluk? Iaitu syurga dan neraka. Kenapa disebut syurga dan neraka itu makhluk? Sebab syurga dan neraka Allah yang menciptakannya. Allah yang menciptakannya. Jadi setiap ciptaan Allah Ta'ala itu adalah makhluk. Ya, setiap ciptaan Allah Ta'ala itu adalah makhluk. Jadi bukan hanya manusia. Selain daripada manusia pun makhluk juga. Jadi kalau malaikat, ia makhluk. Hayawan, binatang, makhluk. Tumbuh-tumbuhan, makhluk. Bagaimana dengan jin? Bagaimana dengan syaitan? Makhluk tak? Makhluk. Ya. Jadi siapa yang menciptanya? Al-Khaliq, yang maha pencipta, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa dijelaskan oleh Allah Ta'ala? Sesungguhnya innakil jannatu, sesungguhnya engkau wahai syurga adalah rahmat aku. Berarti apa? Ya, adalah rahmat aku, dan dengan engkaulah aku merahmati siapa sahaja yang aku kehendaki. Maksudnya apa? Orang yang makhluk yang dapat syurga itu dapat memberikan kenikmatan kepada penghuninya. Yang ada di dalam syurga itu merupakan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Berarti fahamlah kita bahawasanya makhluk Allah Ta'ala yang dapat masuk ke dalam syurga, ia dapat masuk dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan dengan sifat sombong, sifat bongkak, bukan dengan dia menyangkakan ibadah dia banyak, ibadah dia kuat, confirm dia masuk syurga. Tidak. Tidak. Ada orang menyangkakan, tengok aku rajin sembahyang tau, 5 waktu aku tak pernah ponting. Ya, jadi aku berhak masuk syurga. Belum tentu para jemaah sekalian. Ya, belum tentu. Kalau ibadah 5 waktunya ini tapi dilaksanakan dengan sombong dan dilaksanakan dengan bongkak, maka dia tak akan masuk syurga. Di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Al-Imam Al-Ghazali rahimallahu taala memperjelaskan ibadah seseorang hamba Allah Ta'ala itu nak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu perlu melalui beberapa macam perkara. Perlu melalui beberapa macam lapisan demi lapisan. Baru boleh sambah, barulah diterima oleh Allah Ta'ala. Kalaulah ibadah tersebut ada sifat-sifat perkara-perkara yang mana perkara-perkara tersebut tidak seharusnya ada pada makhluk, maka ibadah tersebut akan dicampakkan kembali ke wajah makhluk tersebut. Bukan senang para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bukan senang. Ya, bukan senang, ya. Kita tahu ya, ada sebahagian orang take things for granted para jemaah sekalian. Ya. Dia menganggap dirinya sudah bagus banyak ibadah, maka dia berhak masuk syurga. Itu salah. Itu salah para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, kesemua apa sahaja yang dilaksanakan oleh makhluk itu perintah Allah Ta'ala, maka makhluk itu perlu untuk melaksanakannya. Tak ada banyak cerita. Tak ada banyak cerita. Maksud saya tak ada banyak cerita. Makhluk itu dia tidak sepatutnya membantah apa yang diperintahkan oleh Allah.
Kalau Allah perintahkan dia melaksanakan solat 5 waktu, maka dia wajib melaksanakan solat 5 waktu. Dan kalau dia tidak melaksanakan solat 5 waktu, Allah tidak akan sedih. Allah tidak akan nangis. Allah tidak akan sakit. Allah tidak merana. Allah tidak miskin. Tapi yang merana, yang sakit, dia sendiri. Begitu juga dengan segala macam urusan. Segala macam urusan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia sudah berumah tangga, maka dia wajib cari nafkah untuk ahli keluarganya. Kalau main tawakal saja, salah tu para jemaah sekalian. Tak apa, kita tawakal saja, nanti rezeki datang. Rezeki datang macam mana? Rezeki nak datang kalau kita tak berusaha. Ya, tak boleh para jemaah yang dirahmati Allah. Begitulah dia. Dan seterusnya, bagaimana pula tentang neraka? Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan. Sesungguhnya, sedangkan neraka pula, sesungguhnya engkau wahai neraka adalah siksaku, dan denganmu lah aku menyiksa siapa saja yang ku hendaki. Berarti apa para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Neraka itu pun makhluk Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk dia masuk neraka, maka dia akan masuk dalam neraka. Dia akan masuk dalam neraka. Dia tidak akan dapat lari daripada neraka. Ya, dan orang itu masuk ke neraka sebab apa? Memang dia layak masuk neraka, itulah azab Allah Subhanahu wa taala. Azab itu berlawanan dengan rahmat. Kalau rahmat itu kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kalau azab bukan kasih sayang tapi murkanya Allah Subhanahu wa taala. Tak ada siapa-siapa yang dapat menjamin diri dia itu dia dapat masuk syurga ataupun dia dapat masuk neraka. Tak ada para jemaah sekalian. Kesemua masuk dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Allah Subhanahu wa taala. Baik, kalau macam gitu apa guna kita sembahyang? Sembahyang, taat pada Allah Taala tapi neraka juga pergi. Siapa cakap? Kita ni sebab itu dalam hadis ini diperjelaskan syurga dan neraka ini makhluk. Makhluk. Ya. Kita ni makhluk. Maka makhluk, tujuan makhluk adalah apa? Patuh kepada yang Maha Pencipta. Ya. Tengok. Kita kalau berdoa kepada Allah Ta'ala, Ya Allah, akulah hamba-Mu. Tu dia. Berarti kita hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kalau dah dibilang hamba, apa jadi? Para jemaah sekalian, hamba kena patuh kepada Tuhannya. Ya, kita jadi bos, kita banyak pekerja, banyak staff. Staff kena patuh pada bos. Kalau bos bilang, minggu depan semua masuk kerja pukul 9, balik pukul 6, maka masuk kerja pukul 9, balik pukul 6. Tahu-tahu ada staf bilang, oh tak boleh, minggu depan siapa nak masuk pukul 9 silakan. Saya masuk nanti 5.30, pukul 6 saya nak balik. Bos bilang, you can take this letter, get out. Kalau kadang-kadang kita marah, bahasa kasar kita bilang, kau ingat ni apa, company bapak kau punya, dia bilang, contohnya begitulah Pak Jemaah sekalian, minta maaf lah. Ya. Tapi bayangkan para jemaah sekalian, kalau kita Kalau kita tidak taat pada Allah Subhanahu wa taala, ya adalah kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Itu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, ni yang perlu untuk kita faham. Ini yang perlu untuk kita faham. Jadi kita jangan angkuh dengan amal ibadah kita. Jangan pula kita salah faham. Jelas kalau macam itu sudahlah, buat apa sembahyang? Penat-penatkan diri. Nanti ujungnya masuk neraka juga. Itu namanya bodoh. Bodoh tu para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitulah dia. Dan seterusnya Allah Taala memperjelaskan lagi, walikilaikuma alayya mil'uha. Dan bagi kedua-dua kamu, iaitu syurga dan neraka, atas tanggungan akulah perkara isinya. Berarti apa para jemaah yang dirahmati Allah? Allah kalau sudah ciptakan sesuatu, pasti adalah dia. Maksudnya, ya,
Allah kalau ciptakan manusia, pasti ada manfaatnya manusia ni. Ya, Allah tidak akan menzalimi manusia tersebut. Sebab itu, manusia tu ada yang pandai, ada yang bodoh. Jadi untuk apa yang pandai, untuk apa yang bodoh? Yang pandai tunjuk ajar kepada yang bodoh. Yang bodoh belajar kepada yang pandai supaya selamat. Itu dia. Begitu juga Allah ciptakan lelaki dan Allah ciptakan perempuan. Lelaki dengan perempuan perlu hidup sama-sama. Baru manusia itu boleh berkembang biak. Kalau lelaki nak hidup dengan lelaki, perempuan nak hidup dengan perempuan, macam mana nak berkembang biak? Begitulah dia. Ya, sama juga cerita dengan hayawan, binatang. Ada jantan, ada betina. Jadi kalau sudah ada syurga, sudah ada neraka, bagaimana? Pasti ada penghuninya. Pasti ada penghuninya. Dan siapa penghuninya? Tengoklah kalau dah dijelaskan oleh Allah Ta'ala, ciri-ciri ahli neraka. Begini. Ciri-ciri ahli syurga. Begini. Maka begitulah dia. Ya. Jadi bagaimana? Inilah dia. Allah kurniakan kita akal, gunakan akal yang sihat. Kalau dah dalam hadis Nabi SAW dah jelaskan macam gini, agak-agak kita ada akal yang sihat, nak pilih mana? Pasti kita nak pilih syurga lah. Ya, pasti kita nak pilih syurga. Baik, kalau nak pilih syurga, apa ciri-ciri penghuni syurga? Apa syarat-syarat orang-orang ahli syurga? Itu dia. Ya. Kalau syurga, kita nak syurga yang mana satu para jemaah sekalian? Pasti kita nak syurga first class. Awak dapat tiket kapal terbang, budget airline, economy seat, premium economy, business class dengan first class. Mana satu awak ambil? Pastilah kita ambil first class. Pasti kita ambil first class. Baik, contohnya, kalau kita ambil first class, apa ciri-ciri untuk kita layak masuk dalam first class? Itu dia lah. Ya, itulah dia. Kita kalau berdoa, pasti kita akan minta apa? Ya, apa nama? Syurga, Jannatul Firdaus. Kenapa Jannatul? Syurga yang paling tinggi. Itu syurga first class punya syurga. Tapi soalannya di sini. Layak ke kita masuk syurga? Perbuatan kita tiap-tiap hari dari terbit matahari sampai terbit bulan, sampai terbenam matahari, sampai terbenam bulan, layak ke tidak tu kita masuk Jannatul Firdaus. Itu dia. Sebab itu Imam Abu Nawas tak salah ya. Imam Abu Nawas ada jelaskan Imam Abu Nuwas. Ya. Ada juga ulama-ulama memperjelaskan bahawasanya beliau ini hidup satu zaman dengan Imam Syafi'i rahimallahu taala. Ya, di dalam apa ada ya, lupa saya nama kitabnya, diperjelaskan Abu Nawas ini salah satu kegemarannya apa, Abu Nawas ini selalu mabuk para jemaah sekalian. Ya, akhirnya sampai kabar berita bahawasanya Abu Nawas ni mati. Ya, dalam kitab tersebut memperjelaskan Imam Syafi'i pun tak mau solatkan dia. Tak mau solatkan dia. Tapi akhirnya Imam Syafi'i solatkan dia. Kerana apa? Di bawah bantal Abu Nawas ini terdapat satu surat yang mana dalam surat tersebut yang sekarang ni selalu kita baca. Ilahi lastulil firdausi ahla. Tu ditulis oleh mana? Ya. Syair tersebut dibaca oleh Imam Syafi'i, akhirnya disolatkan oleh Imam Syafi'i. Apa maksud daripada ayat tersebut? Tu dia. Wahai Tuhanku, ilahi lastulil firdausi ahla. Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku ni tak layak masuk ke syurga. Wala aqwa 'alan naril jahim. Dan juga aku tak mampu atas kepedihan azab api neraka-Mu. Ayuh. La ilaha illallah. Ya. Selalu yang kita baca syair tu, panjang tu syair tu para jemaah sekalian ya. Fahabli taubatan waghfir dhunubi, ya adalah, maka aku mengharapkanlah engkau terimalah
ya, taubat aku ini. Ampun, engkau terimalah, ya, engkau terimalah taubat aku dan kau kurniakanlah aku keampunanmu. Tengok para jemaah yang dirahmati. Jadi, maksudnya apa para jemaah sekalian? Walaupun orang itu buat jahat sekalipun, tapi pada akhir hayatnya dia bertaubat dan Allah terima taubat dia, maka dia akan masuk ke dalam syurga. Sebab dengan rahmat Allah Ta'ala. Kalaupun orang itu beribadah sekuat-kuatnya ibadah, tapi hujungnya tu tidak baik para jemaah sekalian, habis dah. Ya, kalau kita buka kitab-kitab tafsir, ada di zaman Bani Israel, kalau tak silap saya, lupa saya zaman Nabi siapa, lupa. Ada orang ini, dia tak mau, dia dia pisahkan hidup dia dengan dunia. Jadi dia tak mau tahu tentang hal dunia. Sebab apa? Dia bilang hal dunia selalu sakitkan kepala aku. Mata aku sakit, telinga aku sakit, hati aku pun sakit. Jadi dia naik gunung, dia masuk dalam gua, dia tak mau campur orang. Dia beribadah pada Allah Ta'ala 70 tahun lama. 70 tahun lama dia, Masya Allah. Habis setelah itu, setelah 70 tahun, dekat dalam hati dia ni, adalah sedikit keinginan. Apa cerita orang kampung aku? Macam tu lah. Jadi dia keluar daripada gua tu. Ya, nak balik ke kampung. Nak tanya khabar orang kampung, apa khabar? Dalam perjalanan jumpa dengan seorang perempuan cantik, lawa, akhirnya tergoda, maka dia pun melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Ta'ala, iaitu zina. Habis melakukan, datang malaikat maut, cekup nyawa dia, mati dia. Mati dia. Dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan Allah perintahkan kepada malaikat azab untuk seret dia campak ke dalam neraka. Ya. Maka dia pun jawab, dia pun merayu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Ya Rabbi, aku pisahkan diri aku dengan kehidupan dunia, aku beribadah kepada Engkau 70 tahun lamanya. Ini kebalasan kau pada aku. Maka Allah perintahkan malaikat, ambil ibadah dia yang 70 tahun, letak di timbangan, dan ambil dosanya yang sekali saja dia buat. Satu kali saja dia buat, iaitu dosa perzinahan tersebut, letak di timbangan. Akhirnya bila diletak di timbangan, barulah dia nampak betapa beratnya dosanya itu. Walaupun ibadahnya 70 tahun, dosanya lebih berat daripada ibadah 70 tahun. Akhirnya Allah tanya, apa kau nak jawab sekarang? Dia pun tak mampu nak jawab apa-apa, dicampakkan ke dalam neraka. Jadi, apa kita nak buat para jemaah sekalian? Kan kita pernah dengar sering para alim ulama ceritakan, ada orang tu dia dah bunuh orang 99, kan betul tak betul para jemaah sekalian? Akhirnya last orang ni, dia tanya, ibadah aku ni apa? Aku ni nak taubat, okey ke tak? Kau dah bunuh 99 orang, tak ada, tak boleh. 100 orang saya lagi nak mati. Akhirnya bagaimana para jemaah yang dirahmati Allah? Tu dia. Ya, begitu juga ada orang orang perempuan yang menjual dirinya. Akhirnya dia melihat anjing yang sedang kehausan. Dia ambil air, diletak dalam sepatunya, akhirnya dia kasih anjing tu minum. Lepas tu dia pun mati. Lihat, kasih anjing minum tu, walaupun dia sudah buat suatu perkara yang sangat-sangat besar dosanya, tapi kerana dia kasih anjing minum tu para jemaah yang dirahmati Allah, dapat rahmat Allah Ta'ala, Masya Allah. Apatah lagi kalau orang itu dia beribadah sungguh-sungguh, mengharapkan keampunan dari Allah, mengharapkan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tak buat huru-hara. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, seterusnya, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yanzurullahu yaumal qiyamati illa man jarra izarahu batara. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak melihat kepada hambanya pada hari kiamat nanti kepada orang yang menarik sarungnya, iaitu meleberehkan pakaiannya sampai ke bawah kaki dengan tujuan kesombongan.
Maksudnya tu apa para jemaah yang dirahmati Allah? Ya, ini perlu untuk kita faham. Ini bukan masalah aurat lelaki, aurat perempuan, tapi ini adalah orang yang pakai baju yang dia bangga dengan pakaian dia, dia bangga dengan bajunya, maka ada orang yang ada orang tak pakai baju macam dia ataupun orang tak mampu nak berpakaian dengan dia, dia hina orang tersebut. Akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala tak pandang orang macam ini. Ya, Allah Ta'ala tak pandang orang seperti ini. Saya rasa tak perlu panjang lebar lah saya syarahkan hadis ni, faham-fahamlah kita para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, pakaian yang kita pakai ni, makanan yang kita makan ini, tempat tinggal yang kita tinggal ni para jemaah yang dirahmati Allah, di dunia saja milik kita, atas kertas saja milik kita. Nanti kelak bila kita sudah balik ke pangkuan Allah Ta'ala, pakaian tu tak dapat tolong kita, rumah tu tak dapat tolong kita, makan minum yang sedap-sedap pun tak dapat tolong kita. Yang hanya boleh tolong kita amal ibadah kita. Sebab itu jangan kita jadi orang sombong. Lihat Nabi SAW sampai ke Madinah, Nabi jelaskan apa? Ya ma'syaran nas, kata Nabi, wahai sekalian manusia, at'imut ta'am, berilah orang makan. Ya, ada 4 perkara tu Nabi sebut. At'imut ta'am, apa lagi? Muhammad, ingat Muhammad. Ya. Wahai sekalian manusia, berilah makan, kata Nabi SAW. Setelah itu apa lagi ya? Setelah itu ada empat perkara. Nombor 2 ni lupa saya. Nombor 3 dijelaskan apa? Ibadahlah kamu di tengah malam tatkala manusia tidur. Dan yang keempat, penghujungnya apa? Masuklah kamu ke dalam syurga dalam keadaan selamat. Nabi jelaskan. At'imut ta'am, wasilul arham, wasallu bil laili wan nasu niyam, tadkhulul jannata bis salam. Ini kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai sekalian manusia, kongsilah barang makan. Berarti apa? Jangan jadi orang yang pelukik. Ya, jangan jadi orang yang sombong. Yang penting aku makan. Dia tak makan, hidup mati, dia punya pasal. Tak mau tahu. Tak mau para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, selalu bila saya baca hadis ni, selalu saya teringat dulu kita kecil-kecil. Pernah dululah kita kecil-kecil para jemaah sekalian, ya. Mungkin kalau jemaah-jemaah yang ada kat sini, jemaah-jemaah yang senior pernah hidup zaman kampung dulu kan, rumah kampung, pintu tutup ke tidak? Mana ada tutup pintu? Siapa mau masuk, siapa mau makan, betul tak betul? Zaman sekarang je tutup pintu, tutup semua gate, habis cerita. Balik kerja, tutup pintu. Nak pergi kerja, buka pintu, tutup pintu. Jiran sebelah sakit mati pun tak tahu. Ayo. Imam Ali Zainal Abidin rahimallahu ta'ala, cicitnya Nabi SAW, anak kepada Sayyidina Husain radhiyallahu an, tiap-tiap malam pikul barang makan, meletakkan di setiap pintu rumah penduduk ahli Madinah yang dari golongan orang-orang fakir miskin. Ya, bila beliau meninggal, dah tak ada orang lagi letak barang makan. Barulah orang tahu, selama ni yang kasih kita makan Imam Ali Zainal Abidin. Lihat. Subhanallah. Ya, at'imut ta'am, wasilul arham, dan sambunglah silaturahim. Sambung silaturahim ni apa para jemaah yang dirahmati Allah? Jangan kita berselisih faham. Jangan kita suka bergaduh. Ya, jangan kita sikit-sikit nak marah-marah, akhirnya apa? Sudah, aku tak ngaku kau adik aku. Aku tak ngaku kau. Jangan para jemaah sekalian. Kita hidup berjiran tetangga, baik itu jiran kita orang Islam ataupun bukan orang Islam. Ya sudah. Ya, jangan kita komplain-komplain. Begitulah dia. Kalau dah memang waktu ni waktu dia sembahyang, dan memang cara dia sembahyang macam gitu, dia bakar sana, dia bakar sini, kita tak usah komplain sudahlah. Tapi bau asap pusat, tutup pintu, tutup tingkap, selesai, habis gitu. Apa problem dia? Apa problem dia bagi jemaah saya? Tak jadi masalah. Kalau pun bunyi bising, tang-gedung, bising, sudahlah. Ya, bising tu sampai bila? Sampai besok? Tak, sekejap aja. Mungkin setengah jam, 40 minit, dah habis. Apa susah para jemaah sekalian? Tak jadi masalah. Timbang rasa.
Nabi SAW pun berjiran dengan orang yang bukan Islam, orang Yahudi lagi. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Kita tak boleh nak tegakkan nak semua ikut cara kita saja. Ya. Saya dulu rumah kita dekat Jucat, tiap-tiap hari Khamis malam Jumaat penuh dengan majlis, alhamdulillah. Tapi semenjak pindah bedok tak boleh buat majlis. Apa pasal para jemaah saya? Ya, ada jiran komplain, bising. Jadi HDB datang, saya bilang okey, tutup kelas. Semua kecoh kejap. Ustaz, kami tutup kelas sudah. Habis, macam mana? Nanti kita tengoklah. Kalau memang Allah takdirkan. Alhamdulillah, dapat kita center tempat. Buat kat center, habis itu. Tak salah dekat center. Nak buat apa, buatlah. Tak ada orang komplain pun. Tengok, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya. Wasallu billahi wan nasu niyam, kata Nabi SAW. Dan ibadahlah kamu di tengah malam tatkala manusia itu tidur. Apa dia para jemaah sekalian? Boleh kita faham luas sekali hadis Nabi SAW. Salah satu daripadanya apa? Kita disuruh ibadah oleh Nabi SAW pada malam hari. Kerana pada malam hari itulah terbuka segala pintu-pintu rahsianya Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga di malam hari orang tidur, orang tak nampak kita ibadah. Di situlah kita perlu didik diri kita. Betapa ikhlas kita ibadah pada Allah Ta'ala. Mampu ke tak mampu? Mungkin kalau secara terang-terangan orang nampak kita ibadah. Begini cara aku angkat takbir. Macam gini cara aku baca Fatihah. Macam gini cara aku sujud. Macam gini cara aku doa. Untuk apa? Kita mampu buat ni semua. Dapat ganjarannya. Nabi jelas apa? Tadkhulul jannata bissalam. Masuk ke dalam syurga dalam keadaan selamat. Bahagia, happy. Berarti apa? Masuk dalam syurga dengan rahmat Allah. Dengan rahmat Allah. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebab itu kalau kita tengok cerita-cerita para alim ulama, suka mereka tolong orang. Dan mereka tak pernah minta balasan daripada orang. Ya, suka kasih makan. Ya, alhamdulillah. Kasih makan. Tak pernah pun komplain. Alamak, aku tiap-tiap minggu buat majlis, muka je ni aja datang nak makan free. Tak ada, dia tak pernah komplain. Orang tu datang, majlis ni makan. Subhanallah. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Tapi kita zaman sekarang susah. Minggu lepas engkau datang bawa tabung, minggu ni engkau datang lagi bawa tabung. Apa salah? Ada rezeki kasih, tak ada rezeki minta maaf ya. Minggu depan dah. Habis itu selesai. Takkan kita nak marah orang dalam. Itu dia. Ya, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, wa anhu, dan juga daripada Abu Hurairah radhiyallahu an qala, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihum wa la yanzuru ilaihim wa lahum 'adzabun alim. 3 macam yang mana Allah tidak akan bercakap dengan dia. Berarti apa? Tak payah ditanya dah. Ya, makhluk manusia apabila dihadapkan di hadapan Allah Ta'ala, semua akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Ta'ala. Tapi ini tak ada. Tak payah tanya dah. Tak payah. Wala yuzakihim. Dan juga bagaimana? Dan juga ia tidak akan pula dibersihkan oleh Allah Ta'ala. Maksudnya, dia tidak pula akan diampunkan oleh Allah Ta'ala. Itu maksudnya. Wala yanzuru ilaihim, dan juga Allah tidak akan memandang dia. Memandang tu bagaimana? Yaitu mendapat rahmat Allah Ta'ala. Selalu kan kita doa, mudah-mudahan Allah pandang kita dengan pandangan taubat, pandangan rahmat, pandangan pengampunan. Ini dia tak akan dapat sama sekali. Wala yanzuru ilaihim. Dan Allah, dan dalam hadis ini apa? Dijelaskan lagi. Walahum adzabun alim. Dan berhak bagi mereka ini dapat azab yang sangat-sangat pedih.
Tiga macam kata Nabi SAW. Satu, Nabi sebut Syekhun Zani. Syekhun Zani. Orang tua yang berzina. Berarti apa para jemaah yang dirahmati Allah? Boleh kita faham di sini, Allah panjangkan usia manusia tersebut, tapi manusia tu continue dengan perbuatan maksiat. Minta umur panjang tapi tak nak ibadah, asyik buat maksiat saja. La haula wala quwata illa billah. Ini ingat, Allah tidak akan bercakap dengan dia, Allah tidak akan bersihkan dia, Allah tidak akan pandang dia, dan berhak dia terima azab dari Allah Ta'ala. Yang kedua pula, Malikun Kadzab. Apa dia Malikun Kadzab? Malikun Kadzab adalah raja ataupun kepala negara ataupun pemimpin yang pembohong. Pemimpin yang pendusta. Ya, penipu. Ini dia. Pemimpin, macam mana pemimpin para jemaah sekalian? Ya, boleh kita faham dekat sini, Malik itu raja. Berarti orang yang ada kuasa. Kalau bukan raja, ya, kalau bukan raja, mungkin amir, iaitu negara yang tak ada raja, mungkin presiden, mungkin prime minister, mungkin minister, ataupun Malik ini boleh juga kita ertikan apa para jemaah sekalian? Kita ertikan adalah dia ini diikuti oleh orang, tapi dia menipu. Contoh, guru, ya, dia ajar orang suruh buat baik, tapi dia sendiri tak buat baik. Dia ajar orang, jangan punting sembahyang. Dia tak pernah sembahyang. Nampak muka dekat masjid setahun sekali. Apa pasal? Sembahyang hari raya. Boleh juga diertikan demikian. Nabi sebut generally. Tapi senang cakap lah. Siapa makan cili dia rasa pedas lah. Habis itu. Dan yang ketiga pula, wa'ailun mustakbir. Iaitu orang miskin yang sombong. Ailun mustakbir, orang miskin yang sombong. Dia dah susah. Orang nak tolong, dia tak nak. Ataupun dia dah susah. Tapi orang nak tolong, memilih pula. Itu dia. Itu dia. Untuk apa kita jadi orang macam ini? Tak mahu para jemaah sekalian. Kalau boleh kita dipanjangkan usia oleh Allah Ta'ala, minta panjangkan usia dalam ketaatan pada Allah Ta'ala. Ada sebahagian nasihat-nasihat para alim ulama' memperjelaskan apa? Kalaulah kita ni ada sangkaan bahawasanya umur kita panjang, tapi kita tak ibadah pada Allah Ta'ala, kita akan buat maksiat pada Allah Ta'ala, lebih baik doa pada Allah Ta'ala, minta umur pendek. Ada nasihat ulama' demikian. Faedah tu? Apa faedah dia? Ya. Anta tad'u ila Allah, ya Allah, Allah tawil umrana, ya Allah tawil umrana, lakin حصلته للعمر لكن انت عاصي. ايش هذا؟ احسن لك تموت. Kau minta sama ya Allah panjangkan usiaku, tapi panjang usia kau bermaksiat, lebih baik mati. Ya, wa malikun kadzab. Ya, pemimpin yang pembohong, pendusta. Dan wa'il mustakbir. Dan orang yang miskin, ya, orang yang memang dia perlukan bantuan, dia memang berhajat, tapi dia sombong. Tak mahu para jemaah yang dirahmati Allah. Hati-hati, ini banyak terjadi. Nabi SAW dah jelaskan demikian, berarti banyak terjadi, ya, di akhir-akhir zaman ini. Wala haula wala quwata illa billah. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua. Hadis selanjutnya, wa anhu, dan juga daripada Sayyidina Abu Hurairah gal, dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu azza wa jal, al-izzu izari wal kibriya'u ridai, faman naza'i fi wahidin minhuma faqad 'azzabtuh. Rawahu Muslim.
Rasulullah SAW bersabda apa? Allah Subhanahu wa taala berfirman, berarti hadis qudsi para jemaah sekalian. Kemuliaan adalah sarungku. Kemuliaan adalah sarungku. Sarungku berarti apa? Kemuliaan tu adalah pakaian aku. Kesombongan adalah selendang aku. Ya, dia memakai selendang. Selendang boleh kita faham lah dekat sini para jemaah sekalian dia. Mungkin dia meletakkan shawl di bahu kanan dia. Dengan dia letak shawl, kau tengoklah aku pakai pakaian ni. Tu dia. Ya. Maka barang siapa yang mencabut salah satu dari kedua pakaianku itu, maka pasti aku, barang siapa yang mencabut salah satu daripada kedua pakaianku itu, maka pastilah aku menyeksa padanya. Artinya, mencabut ialah merasa dirinya paling mulia atau berlagak sombong. Ya, Nabi kasih contoh para jemaah yang dirahmati Allah. Nabi kasih contoh kadang-kala orang bangga dengan pakaian dia. Pakaian ni boleh erti macam-macam para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, pakaian ni boleh erti macam-macam. Maksud pakaian di sini, izari di sini, sarung ke ataupun ridak ke, pakaian ni. Kalau kita tengok dalam kamus, memanglah izar itu adalah sarung ataupun seluar. Rida tu adalah apa? Kain yang digantungkan di sebelah bahu kanan ataupun bahu kiri. Tapi nak kita fahamkan apa yang dimaksudkan oleh baginda Nabi SAW, iaitu apa? Pakaian tu kelakuan kita, tingkah laku kita, perangai kita. Rida ni adalah apa? Akhlak kita, sopan santun kita. Kalau dua perkara ni tak betul, tak dapat nak dihilangkan, kata dalam hadis ini tak dapat nak dihilangkan, maka seksalah dari seksaan daripada Allah Subhanahu wa taala yang paling layak. Walaupun dia berpakaian, walaupun nampak saja dia tu baik, tapi sebenarnya dia sombong. Walaupun dia hebat sekalipun ilmu dia, pandai apa sekalipun, tapi dia sombong dengan ilmu dia, sombong dengan tingkah laku dia, suka orang hormat dia, suka orang puji-puji dia, ya, dan sebagainya. Maka azab Allah Ta'ala lah yang dia akan dapat. Hati-hati para jemaah yang dirahmati Allah. Ini banyak terjadi, ya, seperti mana yang dijelaskan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Pukul berapa Isyak? 8:03 minit. Sekarang pukul berapa? Pukul 8, ya. Sekarang pukul 8. Lagi 3 minit para jemaah yang dirahmati Allah. Ada lagi 2 potong hadis, masya-Allah. Wa anhu, dan juga daripada Sayyidina Abu Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah SAW telah bersabda, bainama rajulun yamshi fi hullati tu'jibuhu nafsuhu murajjilun ra'sah yakhtalu fi mashyatihi idh khasafa Allahu bihi fahuwa yatajaljalu fil ardi ila yaumil qiyamah. La ilaha illallah. Allahu Rabbi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tak apa, ada lagi 2 hadis ni kita sambung minggu depan para jemaah sekalian. Waktu pun tak cukup, ya. Tinggal lagi sekarang 8:01 minit, tinggal lagi 2 minit dah masuk waktu Isyak. InsyaAllah nanti minggu depan kita sambung lagi hadis yang ke-8 dan hadis yang terakhir dalam bab yang ke-72 ini, dalam hadis kitab Riyadhus Shalihin ini, ya. Baik, kita sama-sama berdoa para jemaah sekalian. Daripada hadis yang ke-4 sampai hadis yang ke-7 ni kita belajar, ada 4 potong hadis ini. Sama-sama kita berdoa mudah-mudahan kita tidak termasuk dalam golongan-golongan tersebut. Kita tidak termasuklah dalam golongan orang-orang yang bongkak, orang-orang yang sombong, orang-orang yang bangga diri. Ya, kita mudah-mudahan Allah Taala selamatkan kita daripada apa yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita, tapi panjangkan usia dalam penuh ketaatan pada Allah Taala. Kalaupun kita dikurniakan untuk menjadi seorang pemimpin, mudah-mudahan kita jadi seorang pemimpin yang amanah dan beriman dan bertakwa.
Ya, dan sekiranya kalaulah kita dalam keadaan susah dan sebagainya, ya, apa sahaja yang dapat kita lakukan itulah sebaik-baik kelakuan, dan kalaupun ada orang membantu kita, kita terima dengan seadanya. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, bila kita pakaian dengan cara sunnah, cara betul. Ya, buka dalam kitab Imam Ghazali, ada kitab Bidayatul Hidayah, itu ada sebut tu, Imam Ghazali ada sebut tu, untuk selamatkan diri kita daripada sifat bangga, sifat sombong. Bila pakai pakaian, baca doa. Tengok cermin, baca doa. Ya, nak keluar dari rumah, baca doa. Sampai dalam agama Islam dia ajar kita, masuk toilet pun dia ajar kita. Masuk toilet, langkah kaki kiri, keluar toilet, langkah kaki kanan. Dalam toilet, janganlah lama-lama, kata. Ada orang kadang-kadang dalam toilet siap nyanyi lagu. Ya Allah, dalam. Siap bawa magazine, siap bawa newspaper. La ilaha illallah. Itu dia. Ya, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umar wa sihhatan fil jasad wa sihhatan fil rizq, taubatan qabla al maut, syahadatan 'inda al maut, maghfiratan ba'da al maut, wa 'afwan 'inda al hisab, wa amana min al 'adzab, wa nasiban min al jannah, wa rizqna an-nazara ila wajhikal karim ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.